Okey Habib, kalau macam tu kan, saya dah jadi macam lupa dah nak tanya soalan. Ya, silakan. Dia punya combination perbincangan tu kalau kita tukar macam tajuk lain, dia dah jadi macam lain dah. Lari dah. Tengah sedap Habib. Serius, tengah sedap. Dan untuk pengetahuan semua, sembang santai pada malam ini dianjurkan oleh Yayasan Ar-Riayah dan juga Yayasan Taufiq. Untuk maklumat lanjut, tuan-tuan boleh tengok pada link yang ada bersama-sama dengan kita pada malam ini. Dan apa maklumat dan sebarang pertanyaan, tuan-tuan boleh terus pergi kepada nombor yang tertera bersama-sama dengan video kita waktu ini. Okey Habib, saya nak terus pergi kepada kita punya perbincangan. Baik, rumah tangga tak pernah sunyi. Daripada up and down dia. Betul. Pasang surutnya ada. Pasang surut. Saya bukan nak orang kata apa nak letakkan contoh yang tak baik ke apa, bukan. Saya nak kata hatta rumah tangga Rasulullah pun ada up and down dia. Betul. Betul Habib Betul. Okey. Kalau macam tu, sebelum saya nak pergi lebih jauh dulu, minta izin tanya dulu. Habib berumah tangga pada umur berapa masa mula-mula Habib menikah dulu? Mengimbak mana? Tak lah Habib. Bagi Habib macam blues pula, bagi saya fikir pula kan. Saya berkahwin 29 Zulhijjah. Dan itu bertepatan, itu kebetulan, bukan disengaja, dengan 14 Februari. Oh, ketika itu. Tapi pilihnya 29 itu pada 29 Zulhijjah. Biasanya 14 Februari hari apa? Valentine orang kata. Oh, itu bukan dirancang. Bukan dirancang. Okay. Tapi kita pun baru tahu juga ada Valentine Day 14 Februari 2004. Masya Allah. 2004 ya. Habib 16 tahun Habib. Ya. Oh, ini kena berguru betul ini. 16 tahun Habib. Kalau ikut, banyak pengalaman. Kalau ikut Dr. Fadilah Kamsah, kalau dah 16 tahun ada 3 kali dah ombak besar. Oh iya kah? 5 tahun. Oh iya kah? Ombak saya steady saja. Yang tu yang kita nak belajar Habib. Yang tu yang kita nak tanya. Okey, sebelum saya nak, sini dah ada skrip dia Habib. Tapi saya tak mau tanya yang ni dulu, saya nak tanya. Okey. Andai kata dalam rumah tangga Habib ada berlaku sedikitlah berombak, apa biasanya kaedah yang Habib guna untuk mendamaikan antara Habib dan isteri Habib? Sebabnya, Habib, saya tanya ni bukan apa. Ini saya isteri saya tengok ini. Mak saya pun tengok juga. Isteri saya pun tengok juga. Tapi tak apa, jangan takut Habib. Jawapan Habib malam ni menyelamatkan kita semua Habib. Okey Habib, bukan apa. Sebab saya biasa buat survey. Bila saya buat survey, saya tanya semua orang, bila kita nak bagi jawapan, apa yang mereka nak, sebelum mereka nak dengar untuk jawapan macam apa yang Rasulullah buat, sebab agak jauh sedikit tempoh masanya. Jadi mereka nak dengar apa yang kita buat dulu. Orang nak dengar itu dulu. Jadi saya rasa sangat dekat masyarakat dengan Habib, dan orang nak dengar macam mana Habib selesaikan dulu ombak tu supaya jadi tenang dia. Habib. Tentunya sikap itu akan berdasarkan dengan kepada siapa kita merujuk untuk menentukan sikap. Saya tidak boleh untuk nak bergantung dengan apa yang saya lihat benar sebelum saya timbang apa yang saya lihat benar itu benar di sisi agama, di sisi syarak, atau daripada sikap Nabi Muhammad SAW sendiri. Jadi apa yang kita kaji tentang kehidupan rumah tangga Rasulullah itu banyak memberikan membentuk kepada kepribadian seseorang. Kalau dalam hal ini apa yang saya lalui ya, menjadi sumber inspirasi yang paling kuat untuk kita berfikir untuk bertindak, berfikir sebelum bertindak. Dan biasanya kalau ada hal-hal yang ujian kita lebih mengedepankan untuk diam. Dan tidak untuk nak berbicara dengan nada tinggi atau memperpanjang atau lagi memanaskan suasana. Jadi lebih kepada diam terlebih dahulu, dan itu
yang diam itu bagi saya ada satu untuk upaya memilih sifat tenang. Dan kalau kita melihat dalam kehidupan Rasulullah SAW, antum pun ada sebut tadi, kehidupan rumah tangga Nabi, pasang surutnya pun juga ada. Dan baginda Rasulullah sentiasa menyikapi suasana rumah tangga itu dengan adanya ujian dengan tenang dan tidak ada satu sikap yang marah ataupun bertindak kasar. Sama sekali tidak pernah wujud, kecuali bila yang berlaku dalam rumah tangga Nabi itu melebihi daripada batasan syarak, di situ Nabi akan tegas. Boleh Habib bagi contoh sikit untuk kita ambil pengajaran? Maknanya sebelum tu Habib, kalau tak ada batasan syarak, tenang saja. Nabi lebih menyikapinya dengan tenang. Bahkan Nabi mempunyai sikap tanazul, yakni tanazul ini mengalah, berbandingkan mempertahankan sebagai seorang laki, sebagai seorang nabi, sebagai seorang rasul, sebagai Habibur Rahman. Apa kurangnya sifat untuk diberikan kepada Nabi? Walau demikian pun juga terkadang mengalah pun juga. Ada contoh Habib kalau bagi. Sorok juga loh. Ya, kan betul kan, kalau ikut Nabi mana ada kedudukan yang rendah. Ya, betul. Dia kadang-kadang orang agak ada keliru ya melihat baginda Rasulullah SAW sebagai seorang insan, seorang nabi dan seorang rasul. Macam mana boleh ada masalah dalam rumah tangga Nabi? Tak tahu ke istri-istri Nabi ini kalau ini adalah Nabi, itu adalah Rasulullah? Macam mana boleh berbuat perbuatan yang boleh sedikit banyak dilihat macam menyakiti Nabi atau tak sopan kepada Nabi? Perlu dilihat dalam rumah tangga Nabi itu bukan hanya daripada aspek nubuahnya Nabi, tapi daripada aspek basyariahnya Nabi. Aspek nubuah ini kenabian yang tak ada sesiapa boleh menolak, semua tindakannya Nabi adalah benar. Aspek basyariah ini kemanusiaan Nabi Muhammad SAW, seperti mana Nabi lapar, Nabi haus, Nabi kenyang, Nabi sedih, Nabi tidur, Nabi gembira. Itu sudut basyariah. Nabi berkahwin, sudut basyariah. Aspek basyariah ini ada kepada baginda Rasulullah, sehingga orang yang berhadapan dengan Rasulullah, istrinya, adalah melihat Nabi bukan hanya daripada kenabian saja, tapi daripada basyariahnya juga. Kalau hanya dilihat daripada aspek kenabiannya sahaja, tidak dilihat aspek basyariahnya, maka tidak ada link antara basyariahnya Nabi dengan basyariahnya istri Nabi SAW. Jadi contohnya, baginda Rasulullah didatangi oleh satu pembantu yang membawa hantaran makanan daripada istri Nabi yang lain ketika Nabi berada di rumah Siti Aisyah. Maka ketika dibuka pintu, yang buka pintu Siti Aisyah. Jadi didapati orang membawa macam mangkok lah, di sini ada makanan. Datang daripada istri Nabi yang lain. Yang terima Siti Aisyah. Ini kan madu antara satu dengan yang lain. Kemanusiaan, sifat cemburu pun juga ada. Maka Siti Aisyah ketika tahu kalau ini pemberian datang daripada istri yang sebelah sana, ditepuklah itu mangkok sampai jatuh dan pecah. Allahu Akbar. Nabi ambil mangkok yang lain milik Siti Aisyah, diserahkan kepada pembantu itu. Ini ganti pinggan yang kau kasih pecah, kasih pulang. Nah, sebab yang kasih pecah Siti Aisyah, mangkoknya Siti Aisyah kasih balik, ganti. Barang yang jatuh, makanan yang jatuh diambil oleh Nabi, dan Nabi hanya keluar 2 kalimat. Apa itu? Gharat ummukum, ibu kamu cemburu. Itu saja. Steady Habib. Betul, steady Habib. Habib steady tu. Ya, tenang itu perlu menjadi keutamaan, dan tenang bukan berarti kalah dalam hal ini. Justru laisa syadid bisur'ah. Orang yang kuat itu bukan orang yang tunjuk kekuatan, tapi orang yang kuat adalah man malaka nafsahu indal ghadab. Orang yang mampu kawal emosi ketika dalam keadaan dia beremosi. Salah satu upaya untuk mengawal emosi, tenang terlebih dahulu. Diam.
a'udzubillahi minasyaitonir rajim itu tidak, wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'iz billah. Kalau dibikin marah oleh syaitan, berlindung kepada Allah. yakni supaya tenang dulu pikiran. Ini salah satu contoh tenangnya Nabi ketika berhadapan dengan masalah dalam keluarga.